Mana lagi? Kuala Lumpur. Malaysia. Ah, Malaysia. Mak jalan sini patah. Mak jalan patah makan. Sami-sami tu pergi sembangnya. Assalamualaikum. Mari pada Malaysia lagi. Ya. Oh, sami-sami jalan patah. Ha. Oh, tu pergi sembangnya. Oh, itu dua. Ha. Oh, mana mana. Kami nama. Ha. Tu hang mari bodi ni. Keluarga dia. Terima kasih. Mana budak-budak? Budak-budak. Budak. Mai budak. Mai budak Kuala Lumpur. Oh, jalan mai kat ni lah. Saya tengok nak pergi makan tu pergi Batam tu. Ya. Saya jalan. Mari kat ni lah. Ni waris ni waris. Ada orang sini juga. Kebetulan mari. Baik, ada baguslah dari perjalanan kita hari ini. Kita berjaya juga lah dapat beberapa rumah asnaf yang dapat kita bahagikan. Daripada hasil kutip sumbangan daripada Kuala Lumpur. Dapat kita bagi pada penduduk di sini. Jadi mudah-mudahan mereka apa dapat sama-sama merasai akan rezeki nikmat Allah Subhanahu Wa Taala. InsyaAllah.